Kita pergi kepada kesan pengambilan jumlah kalori yang tidak menepati keperluan individu. Macam cikgu cakap tadi, adalah sangat penting untuk kita makan secara seimbang. Tidak boleh lebih, tidak boleh juga terlampau kurang. Kalau terlebih, kena penyakit. Sekurang pun, kena juga penyakit. Yang pertama sekali, penyakit obesity, ataupun kegendutan, ataupun kecomelan melampau, sehingga cewek tidak mau. Ini obesity ya. Oke, apakah punca obesity? Akibat mengambil makanan yang terlalu tinggi nilai kalori secara berlebihan untuk jangka masa panjang. Hari-hari dihantam McD, hantam KFC, non-stop, pagi, petang, siang, malam. Kesannya, dia kena obesity, gendut sudah si kawan. Apakah kesannya pula? Orang yang terkena obesity akan mudah terdedah kepada penyakit seperti diabetes, arteriosklerosis, dan juga darah tinggi. Bahaya ya. Penyakit yang kedua pula dipanggil sebagai anorexia nervosa. Nah, kamu tengok tuh gambar punya jelek. Oke. Kekurusan melampau lah bagi cikgu ya. Apakah punca penyakit ini? Orang yang mengidap penyakit ini kebiasaannya enggan makan karena dia risau badannya gemuk. Padahal dia sudah kurus, tinggal tulang macam penyapu lidi. Ini adalah sejenis penyakit psikologi. Asal dia nampak badannya aja, dia akan rasa dia gemuk. Padahal dia sudah tinggal tulang di sana. Penyakit psikologi biasanya dihidapi oleh perempuan lah. Sikit-sikit, gemuk ke aku, padahal sudah tinggal tulang. Ya, apakah kesan kepada penyakit anorexia ini? Mereka yang ada penyakit ini terdedah kepada penyakit-penyakit malnutrisi yang boleh membawa maut. Banyak penyakit. Kau nak makan, senanglah kau sakitkan. Jadi bahaya. Penyakit seterusnya ialah aterosklerosis. Ya, apakah penyakit ini? Ianya berpunca daripada pemendapan kolesterol pada dinding arteri. Ya, di salur arteri kita akan termendap kolesterol akibat pemakanan yang tidak seimbang. Kamu terlampau banyak makanan yang mengandungi lemak dan kolesterol. Akibatnya kolesterol itu akan terkumpul di salur darah kamu. Dan kesannya kita akan mudah terdedah kepada penyakit seperti darah tinggi serta risiko penyakit jantung dan stroke. Penyakit seterusnya ialah diabetes mellitus ataupun bahasa kampungnya kencing manis. Ya, bukan kencing tu manis ya, tapi dia akibat terlampau banyak makan makanan yang tinggi kandungan gula. Sikit-sikit makan benda manis. Kalau buat teh naipeng, dia punya susu setengah gelas. Manis betul ya. Jadi mereka yang terlampau banyak gula dalam badan akan terdedah kepada diabetes ataupun kencing manis tadi. Apa dia punya kesan? Penyakit ini boleh menjejaskan penglihatan, kabur-kabur matamu ya. Ginjal juga akan terjejas, sistem saraf juga akan terganggu, dan sekiranya kamu luka itu akan lambat sembuh ya. Jadi hati-hati. Dan yang terakhir, penyakit tekanan darah tinggi. Ini pun bahaya juga ya. Kalau tadi diabetes akibat gula tinggi, darah tinggi ini pula akibat garam yang tinggi, terlebih pula garamnya ya. Jadi mereka yang menghidap darah tinggi ini sama juga akan senang terdedah kepada penyakit jantung dan juga stroke. Jadi kurangkan manis dan kurangkan garam. Makan juga, tapi pastikan sentiasa seimbang. Oke, kita habis mengenai gizi seimbang. Sekarang kita akan pergi kepada subtopik yang kedua berkaitan tumbuhan pula. Seperti mana manusia, tumbuhan juga adalah makhluk ciptaan Tuhan yang perlu makanan untuk kekal hidup. Jadi hari ini kita akan tengok contoh-contoh nutrien yang diperlukan oleh tumbuhan. Berbeza dengan manusia ataupun haiwan, tumbuhan hanya memerlukan dua jenis nutrien sahaja, yaitu yang pertama dipanggil sebagai makronutrien dan yang kedua dipanggil sebagai mikronutrien. Oke, senang kan mau ingat? Tapi di bawah-bawahnya itu yang susah ya. Oke, apa itu makronutrien? Makronutrien ini maksudnya nutrien yang diperlukan oleh tumbuhan dalam kuantiti yang banyak. Dia mau banyak supaya dia boleh hidup. Kemudian makronutrien pula dia perlukan dalam kuantiti yang sedikit. So ingat ya, apa beza makronutrien dengan juga mikronutrien? Satu banyak, satu sedikit. Senang tidak kan? Oke, apakah contoh-contoh makronutrien? Di sini ada beberapa lah. Nitrogen, fosforus, magnesium, kalsium, oksigen, karbon, kalium, sulfur, hidrogen. Banyak bos ya. Kemudian mikronutrien juga ada beberapa contoh. Boron, molybdenum, ferrum, mangan, koprum dan juga zinc.
banyak di sana. Oke, ini adalah contoh-contoh makronutrien. Ada banyak di situ, tidak perlulah cikgu sebut semua. Tugas kamu adalah untuk baca dan ingatlah sikit-sikit, sebab selalu juga ditanya dalam exam ya. Kamu boleh rujuk buku teks muka surat 58 untuk melihat jadual ini. Kemudian makronutrien juga sama juga ada di buku teks muka surat 58. Kamu boleh tengok sendiri contoh-contoh makronutrien di sana dan apa kepentingannya kepada tumbuhan. Apa kesannya kalau kurang. Itu dia. Oke, yang cikgu mau highlight di sini ada 3 jenis makronutrien, yaitu nitrogen, fosforus dan juga kalium. Oke, kita tengok dulu contoh tumbuhan yang sihat walafiat alhamdulillah. Kamu tengok di sana dia punya bunga cantik, ada daun apa semua, akar pun cantik macam bulu ketiak kan. Ada buah lagi. Oke, kamu tengok tumbuhan yang sehat, pertumbuhannya normal. Dia punya batang tumbuhan itu pun kuat, daun di atas kecil dan berwarna hijau muda. Kemudian daun di bawah itu berwarna hijau tua. Dia punya penghasilan bunga dan penghasilan buah adalah normal. Kemudian akarnya juga tumbuh secara normal. Ini tumbuhan yang sehat ya. So kita tengok pula apakah kesan sekiranya tumbuhan itu kekurangan nitrogen. Tengok seperti dalam gambar pula. Tumbuhan yang kekurangan nitrogen, dia punya pertumbuhan akan terbantut, susah dia mau besar. Yang kedua, dia punya batang akan lemah, lembek, tidak kuatlah begitu. Ya, kemudian daun di bagian atas pula mudah gugur, tidak kuat. Daun di bagian bawah pula berwarna hijau pucat ataupun kuning kerana kurang klorofil. Kalau kurang klorofil, susah dia membuat makanan kan. Kemudian penghasilan bunga dan buah dia juga akan terbantut. Tapi akarnya tumbuh normal lah masih. Ya, cuma yang buah dengan bunga tuh akan terganggu. Ya, itu kalau kekurangan nitrogen. Ingat ya. Seterusnya, apa terjadi sekiranya tumbuhan itu kekurangan fosforus pula? Kamu tengok macam dalam gambar tuh kan, daun-daunnya warna ungu. Oke, tumbuhan yang kekurangan fosforus akan lambat membesar dan lambat matang. Dia punya batang sama juga lemah. Daun di bagian atas tuh akan berwarna ungu, manakala daun di bawah berwarna hijau kebiruan, bergulung-gulung dan tepinya tuh berwarna perang. Biasa kamu nampak kan tumbuhan yang mau mati tuh coklat sudah dia punya daun ya. Penghasilan bunga dan buahnya akan terhenti, manakala pertumbuhan akar akan merosot. Itu dia punya kesan kekurangan fosforus. Dan yang terakhir, kesan kekurangan kalium kepada tumbuhan. Oke, tumbuhan yang kekurangan kalium, kebiasaannya ianya akan mati sebelum matang, mati di usia muda lah, kecil-kecil sudah meninggal, kesian. Batangnya juga lemah, daun di bagian atas bertompok perang, ujungnya bergulung juga, daun di bagian bawah pula layu dengan tisu mati di tepi daun. Nampak tak bermaya lah pokok-pokok begini nih kan. Penghasilan bunga berkurang dan buahnya juga akan berhenti daripada berkembang. Kemudian akarnya juga pertumbuhannya itu nampak tidak subur, berkuranglah pertumbuhannya. Jadi ini kalau pokok itu kekurangan kalium. Ya, jadi penting di sini untuk kamu tahu apa kesan tumbuhan itu jika kurang nitrogen, fosforus dengan kalium. Ingat 3 ini selalu keluarlah ya. Oke, finish for today. Cikgu harap yang cikgu terangkan ini kamu boleh paham walaupun agak laju. Jadi selepas ini cikgu harap kamu buat tugasan di buku kerja yang cikgu bagi. Dan sekiranya ada masalah, jangan malu, jangan segan, tidak perlu dibayar. Kamu boleh message cikgu bila-bila, kita boleh bincang dalam WhatsApp. Ataupun boleh call lah macam mana kan. Oke, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan stay at home. Bye-bye. Peace.